Selamat datang di Hiburan TV Asia. Jangan lupa subscribe sekarang. Menarik di layar OK. Seorang remaja autistik disyaki dan dituduh mencuri wang kafe tempat dia bekerja. Jangan nak pandai-pandai tuduh dia macam-macam. Lalu, dia terpaksa mempertahankan dan membuktikan dia tidak bersalah. Jangan degil lepas. Ni apa ni? Ha? Lepas, Papa Zek. Lepas. Saksikan kesudahannya dalam Raudah Autism. Ahad, 4 Disember, 2.30 minit petang. Saya cuma minta satu benda je daripada awak. Satu je. Percayakan dia. Pertahankan. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi. Take care. Bye.